料理とは見極め見定めることにある。おお。Hello guys, hari ni aku akan masak Japanese curry daripada Inu X Boku SS ataupun mana-mana anime yang pernah tengok lah. Resipi sangat simple, sangat mudah. Okey, jadi kita mula. First, hampa kena goreng hampa punya daging. Daging ni dah potong petak-petak, so hampa goreng dia sampai ada koko. Sampai dia brown je ni, hampa angkat lah. Next, hampa kena caramelize hampa punya bawang Holland. Nak pakai bawang merah biasa, tak apa, tapi tak anime accurate lah. Lepas dia lembut macam tu, hampa masukkan sedikit butter, ubi kentang, carrot. Dan ubi kentang, carrot aku ni aku potong kasar-kasar sikit sebab nak bagi nampak macam anime-ish. Next, masukkan satu sudu chicken stock dan masukkan menetang ni. Menetang ni kalau tak ada memang tak jadi yang punya kerja pun. Dan yang paling penting, benda ni ada yang halal, ada yang jenis haram, so apa kena cari yang halal, penting tu. Masukkan 4 blok, lepas tu masukkan daging kita, buah ayam, lepas tu apa masak sampai semua ubi tu lempuk dalam 40 minit sampai dia pekat macam ni. Baru memasukkan Worcestershire sauce dengan sedikit tomato paste. Kalau nak letak benda lain boleh untuk sedapkan kuah dia, tapi ni kuasa dah cukup dah. So selamat cuba kalau ajin lah.